Cek jenis kantel le. Bang lu ikat tu. Bas. Tangit dulu. Mana tu tempat dia? Tengok dulu. Cek. Hah? Cek jenis lumi tu. Uni nanda, jatuhnya siapa? Gigi ya? Jangan kalau. Ingat macam tu. Oh, begini. Oh, tu yuk na. Soda kah sasang komnya antara beti. Kau nak kau jom kau nyer.
Ada kaca ni. Ini coba. Angkara hampir tiba-tiba.